Makluman awal kejadian pecah tabung masjid yang berlaku di surau Kampung Masjid, Miri, Sarawak sekitar jam 8 pagi tadi. Menerusi rakaman, terlihat kelibat seorang lelaki berbaju merah berseluar hitam pura-pura sembahyang sebelum memecahkan tabung dalam masjid berkenaan. Setakat ini belum ada laporan polis dibuat dan pelaku dinasihatkan menyerahkan diri ke surau berkenaan sebelum tindakan lanjut diambil. Berikut merupakan rakaman CCTV di lokasi berkenaan.